kita selalu mendengar istilah tadabbur. Allah Subhanahu wa taala berfirman pada surat Muhammad ayat 24. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Afala yatadabbaruna al-Qur'an am 'ala qulubin aqfaluha. Mengapa mereka tidak memperhatikan Al-Quran? Ataukah hati mereka sudah terkunci? Ada kata tadabbur. Apa bezanya tadabbur dengan tafsir, Pak Ustaz? Ustaz jawab secara ringkas saja. Tadabbur Al-Quran adalah lebih mudah berbanding dengan menafsirkan Quran. Sebab tadabbur Quran maknanya mengambil pengajaran dari Quran dan mengamalkannya dalam kehidupan sehari-hari. Karena tujuan Quran diturunkan untuk dijadikan pedoman. Itu sebabnya Allah sampai bertanya, mengapa mereka tidak tadabbur Al-Quran? Maknanya menghayati Al-Quran, melaksanakan Al-Quran, atau hati mereka sudah terkunci. Itu makna tadabbur. Mengambil iktibar dari Al-Quran, mengambil pengajaran dari Al-Quran, menghayati Al-Quran, menghayati kan dari kata hayat, menghidupkan Quran dalam kehidupan sehari-hari. Suruhan Quran dibuat, larangan Quran dijauhi. Bila Al-Quran tidak dihayati dalam hidup, tak mau dijadikan pedoman, itu bermakna hati orang itu sudah terkunci, sudah tertutup. Begitu Allah gunakan istilah. Bahayanya orang yang tidak menghayati Al-Quran. Menghayati dengan makna mengambil pengajaran dari Al-Quran dan melaksanakan dalam kehidupan sehari-hari. Ini sebagaimana sabda atau kata-kata Ummahatul Mukminin, isteri Rasul, ketika menyebut tentang tindak tanduk dan akhlak budi pekerti Rasulullah, kana khuluquhu Al-Quran. Akhlak dan budi pekerti Rasulullah adalah Al-Quran. Ia membawa makna apa saja yang Quran suruh, dia akan buat. Apa saja yang Al-Quran larang, dia akan jauhi. Tindak tanduk itulah. Jadi Nabi Muhammad dalam hidupnya bagaikan Quran berjalan. Suruhan-suruhan Quran dia buat, larangan-larangan Quran dia jauhi. Itu namanya tadabbur. Belajar tadabbur tak susah. Dengar saja. Laksanakan dalam hidup. Tapi tafsir, apalagi menafsirkan Quran, tak mudah. Menafsirkan Quran perlu pada ilmu-ilmu alat. Ilmu-ilmu alat maknanya bermacam-macam cabang ilmu yang perlu dimiliki oleh seseorang untuk menafsirkan Quran. Quran bahasa Arab, dia perlu tahu kaedah-kaedah bahasa Arab, grammar bahasa Arab, nahwu, saraf. Dia mesti belajar ilmu tajwid, panjang, pendek, dengung, idgham, qalqalah, mad. Dia perlu belajar tentang asbabun nuzul, sebab-sebab mengapa ayat itu turun macam kita sebutkan tadi. Dia juga mesti mengetahui ilmu akidah supaya jangan salah dalam menafsirkan ayat Quran. Dia juga perlu tahu ilmu fiqh, macam mana dalam bab amalan. Dia juga tahu ilmu balaghah,
ilmu retorika bahasa Arab, ilmu mantik, ilmu adab. Dia juga perlu tahu ayat itu Makkiyah atau Madaniyah, turunnya di Mekah atau di Madinah. Kerja menafsirkan Quran tidak mudah. Dia perlu punya ilmu-ilmu alat seperti itu. Quran adalah wahyu Allah yang diturunkan kepada Rasul terakhir dalam bahasa Arab. Segala kaedah-kaedah bahasa Arab dia perlu tahu. Quran diturunkan pada dua period. Period Mekah dan period Madinah. Dia juga mesti tahu apa ciri-ciri ayat-ayat yang diturunkan di Madinah, apa pula ciri-ciri ayat yang diturunkan di Mekah. Apa sebab ayat-ayat itu turun. Dan lain-lain. Ilmu akidah kena mantap. Ilmu fiqh kena mantap. Ilmu usulul fiqh yang kita sebut baru-baru ini, kaedah-kaedah dalam ilmu usul. Formula. Tapi ingat ya, itu untuk penafsir. Orang yang buat buku tafsir. Syarat-syarat itu tidak diperlukan. Bagi orang yang belajar tafsir. Bukan menulis tafsir. Belajar tafsir seperti bapak-bapak dan ibu-ibu serta para pemirsa yang sedang mendengar ceramah ini. Kita belajar tafsir, bukan menafsirkan Quran. Cuma untuk menafsirkan Quran, dia berpandukan kepada terjemah. Kita bukan orang Arab. Kita mesti tahu terjemahannya dalam bahasa Melayu, kalau kita orang Melayu. Kalau kita orang Barat, orang putih, orang Cina, orang Korea, orang Jepun, dia mesti translate dari Arabic ke bahasa ibundanya. Cuma terjemah ada dua macam. Ada terjemah harfiah, literal translation, atau direct translation. Yang kedua, terjemah maknawiyah. Terjemah maknawiyah inilah yang dipanggil dengan tafsir. Ustaz ulang-ulang dah berpuluh-puluh kali tentang pembahagian terjemah ini. Cuma nak mengambil kesimpulan hukum, kita tidak akan dapat melalui terjemah harfiah. Mesti melalui terjemah maknawiyah yang dipanggil dengan tafsir. Belajar tafsir, baru kita dapat kesimpulan hukum. Boleh ke, tak boleh ke, wajib ke, haram ke, makruh ke, harus ke, semuanya melalui terjemah maknawiyah atau tafsir. Oleh itu kesimpulannya, kalau tadabbur itu mengandung makna melaksanakan Quran dalam kehidupan sehari-hari. Tadabbur impossible untuk melaksanakan Quran dalam kehidupan sehari-hari. Andai kata tak mau belajar tafsir. Dengan kata lain, tadabbur itu adalah tujuan, matlamat Quran diturunkan. Tadabbur, ambil iktibar dalam Al-Quran, laksanakan dalam kehidupan sehari-hari. Itu tadabbur. Sedangkan tafsir ini adalah wasilah. Al-wasilah maknanya jalan untuk sampai kepada tujuan. Ustaz ulang sekali lagi. Tujuan Quran diturunkan adalah untuk dijadikan pedoman. Menjadikan Quran sebagai pedoman
untuk kita laksanakan dalam hidup. Itu namanya tadabbur. Untuk tadabbur melaksanakan Quran dalam kehidupan tak akan mungkin tercapai bila kita tak faham tafsir. Tafsir selalu dikatakan itu adalah wasilah. Wasilah maknanya jalan menuju kepada destinasi. Destinasi kita itu tujuan tadabbur Al-Quran. Itu tujuan. Sedangkan jalan untuk sampai ke destinasi atau tujuan itu namanya wasilah. Tafsir wasilah, tadabbur tujuan. Bahasa Arabnya ghayah. Tujuan tidak akan sampai kalau kita tidak lalui jalan. Jalan yang perlu dilalui, inilah dia belajar tafsir. Yang hari ini alhamdulillah dah 4 juz. 5 juz dengan juz 30. Allahu Akbar. Kita dah belajar. Senang bagi kita untuk tadabbur. Macam mana nak sampai ke destinasi bila kita tidak berjalan jalan yang betul? Tadabbur Quran hukumnya wajib. Itu sebabnya ada satu kaedah usul. La yatimmul wajib illa bihi fahuwa wajib. La yatimmul wajib illa bihi fahuwa wajib. Ustaz buat contoh lain dulu. Betul tak salat 5 kali sehari semalam adalah wajib? Itu kewajiban. Kewajiban salat tak sempurna kalau tidak beruduk. Beruduk itu hukumnya juga wajib. Salat tidak sah kalau kita masih lagi menanggung hadas besar. Haid ke, junub ke, nifas ke, tak akan sah salat kalau tidak mandi dulu. Mandi jadi wajib. Mandi ini, uduk ini wasilah jalan baru mencapai kesempurnaan salat kita. Nah, matlamat kita tadabbur Quran, melaksanakan Quran dalam kehidupan sehari-hari. Tapi kita sendiri tidak tahu tafsiran Quran. Maka tidak sempurna tadabbur kecuali dengan tafsir. Barulah dengan tafsir, barulah sempurna tadabbur. Kalau tadabbur itu hukumnya wajib, maka belajar tafsir juga adalah wajib. Mudah-mudahan penjelasan singkat ini dapat menjawab pertanyaan orang yang bertanya dan juga dapat memberi kepahaman kepada semua jemaah sehingga tertanam minat untuk terus belajar tafsir, terus belajar tafsir. Karena tanpa tafsir, tadabbur tak akan sempurna. Ustaz kira itu dulu yang Ustaz sampaikan. Cuma sekali lagi Ustaz ingin ingatkan, hari ini berakhir tafsir Al-Furqan juz yang keempat. Mula Isnin hadapan Ustaz dah kirim dia punya jadual. Senin, Selasa dan Sabtu akan datang kita akan mula dengan tafsir Al-Furqan juz yang kelima.